Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Abdul Aziz dari kelas 4 Cemerlang. Saya akan tunjukkan cara-cara membuat air sirap Bandung. Bahan-bahan yang diperlukan ialah 1 sudu kecil iaitu 5 ml parti sirap ros, 1/4 cawan iaitu 60 ml susu pekat, 1/2 cawan iaitu 125 ml susu cair, 500 ml air kosong dan beberapa ketul ais. Mula-mula, masukkan 1 sudu kecil parti sirap ros. Kemudian, masukkan 1/4 cawan susu pekat. Selepas itu, masukkan 1/2 cawan susu cair. Tuang 500 ml air kosong ke dalam jar. Sekarang, kacau hingga sebati. Masukkan beberapa ketul ais ke dalam jar. Inilah hasil air sirap Bandung yang sesuai diminum pada bila-bila masa. Sekian, terima kasih.